Sempena sambutan Maulidur Rasul, lebih 800 penduduk di Alai Melaka menyertai perarakan di sekitar kawasan kampung malam tadi. Ia turut dimeriahkan oleh golongan kanak-kanak sebagai peredahan kepada mereka untuk sama-sama memperingati Hari Keputeraan Nabi Muhammad SAW. Pengerusi Jawatankuasa Penganjur Masjid Al-Falihin Dato' Akmarudin Abdul Aziz berkata, program juga bertujuan mendekatkan masyarakat dengan pelbagai aktiviti yang dilaksanakan pihak masjid. Ini merupakan satu usaha yang telah dilakukan oleh pihak lembaga masjid Al-Falihin Kampung Alai dalam kita mengeratkan lagi tali silaturahim antara penduduk dan juga pihak lembaga masjid. Dan kita kena lihat bahawa masjid ini merupakan salah satu tempat untuk kita mengimarahkan lagi dalam apa juga keadaan. Perarakan dengan jarak hampir 2.6 km itu menyaksikan kreativiti masyarakat kampung telah memeriahkan lagi sambutan berkenaan. Sebab dia melibatkan banyak pihak lah. Bagi saya, ini adalah peluang bagi anak-anak kita yang sekolah rendah, tadika kan, yang tak pernah merasa pengalaman yang berarak macam ni. Tapi ini kita bagi peluang pada anak-anak tadika jaya yang sekolah rendah kan, untuk merasai juga macam mana pengalaman diorang untuk melakukan majlis perarakan ni lah. Sepanjang program perarakan Maulidur Rasul ni berlangsung adalah amat baik lah, amat baik untuk khususnya kepada semua masyarakat, tak kira daripada muda, remaja, kanak-kanak, dewasa, tua. Dan alhamdulillah program yang berlangsung ni dapat memupuk semangat ukhuwah antara semua yang terlibat.